Lamsak suara sekanti kon yang ni YouTube channel na, atau yang ni getal bipa video na. Hello, lamsak yang kon bang. Lamsak suara sekanti kon yang ni getal bipa video na. Dal ni video di wan seni ketemu seni songo robot final dong. Uku ni ni yang na me yang ada dong. Nasi mung ban yang na mungkin. Ini kon video ko skip kan nabi. Cuma boleh cak skip ni yang top favo. Aro jerangan getal mandi. Angni channel ko subscribe khusyam wadi khasabe subscribe kaya donat pabo. Jaya wadi kita lapan video upload kau nasi mangan notification skang pabo macam mana kita. Aro skang pan nasi mangan angni video ko nisona mana kita. Dal ni video ni one. Cini kita mo cini songo global final donga one cini locality football final. Ongya dal locality sana wadi cini Rongram Alagre ni kita. Gua ni dal final ongya bunkang pakalani. Aku ni ni yang nak melayang, nasi mang bayar video ni cukup mukun, kang nama ni kan, ni yang bo skipkan nabi video kamu. Video kualiti yang nampak kan semua orang nasi mang cak cikki, ni yang bo mana angade dah usah getal pun, orang mende orang mende YouTube bo kamu kapainga, ribainga, ribai daki ni painga, video orang ko shoot kai ni painga, edit kai upload kai ni painga, nasi mang nampak kan orang ni karya ni orang nampak ingat nasi mang orang nasi mang orang na comments kami ni biar bo agan apa, jadi aku dengan mukang si. Nampak tu video ko tadi yang nama nak kita mu, ni kemana sih mang? Rasa pay, na komen so agan apa? Nanti tadi apa? Nanti tak kita apa ni mana ni? Hai, nak kemana tahu video ko jol-jol, ansur niang sekarang aja mu. Gol! Rumah! Orang! Salah! Kami cium ni misalnya mika, sebab beri ni mungkuk, gimana? Kita lagi. Kita lagi. Kita lagi. Kita lagi. Kita lagi. Nah, kita pergi pada side ini. Kalau dah main, nanti nak pergi balik. Ya, boleh mula, boleh mula. Jadi, kita main ni. Kamu dah siap tak, Ucing? Hello, back in the line. Cia, bujang, cia, bujang. Boleh? Apa makin nama kau? Yang jok. Perempuan macam ni. Wah, aku punya kumpulan nasi. Semudah macam? Oh, ayun. Yang okay, saya kade, lepas putus putus. Masih saya kabo. Mama ada cium. Cium sikit, cium sikit ni dia. Anu mon. Cium apa? Ayun, yang cium apa? Cium apa? Cium sikit tu yang mandi ya. Hah? Mai. Cium apa? Kamu tunggu aku. Ujian, aku ni kerja kuliah dah. Hai, minyak. Tunggu, tunggu dah sini. Mandi makan supaya tak haus. Macarak dia, kau ni. Kau ni nama siapa? Saya jarak berpok na. Sudah tua, segera. Mama salu, Maya Ungja, Ung Wang Wang. Yo, Ungja, saya salu. Hei, jadu. Napce. Thank you.
ini dah penuh. Sida kamu sida. Kau mana? Refresh pun apa ini deh? Hormat Rama Maha.
Gopal Dolran, wish you to bring up. Hi, cheer up, congratulations. Thank you. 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 Organizing committee ko matlab apta khushiyoma aro ande ke dalo ansami college khala lambat kuba aro jisme lambat kuba team ni japan nimon ranjan samacham eni samacham eni japan ba je bhai ba mu ra chakoi phawa ra team ni nimon ma de ji ya matlab boys discipline team mo ba ba team ha Hello, sir. How are you? I go.